Alhamdulillah, pada pagi ini pertubuhan seni silat lincah Malaysia menghancurkan majlis perhimpunan dan penyampaian ijazah kali yang ke-34. Penyampaian ijazah ini diadakan selepas kita tertangguh selama hampir 2 tahun setengah. Kita tidak dapat melakukan pengiktirafan dan penganugerahan disebabkan dengan pandemik COVID-19. Dan hari ini Alhamdulillah kita mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang dapat hadir untuk menyempurnakan majlis penganugerahan ini. Sememangnya tradisi dalam silat lincah selalunya dan bukan lazim, semuanya bila majlis penganugerahan ini dianjurkan, ianya mestilah disempurnakan oleh Tuan Yang Terutama Tun Yang Dipertua Negeri-Negeri atau Kebawah Duli Yang Mahamulia Raja-Raja Melayu ataupun Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jadi Alhamdulillah hari ini kita dapat kehadiran Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menyempurnakan penganugerahan ini. Dan Pertubuhan Seni Silat Lincah Malaysia pastinya merasakan teruja dengan sokongan serta perhatian yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bukan asing kepada perjuangan ini, yang merupakan juga individu yang rapat bersama dengan almarhum Ayanda Tan Sri Haji Omardin Mahuju. Perkara kedua yang kita nak kongsikan bersama, pada tahun 2018 bertarikh 1 hari bulan April 2018, di depan 35,000 warga persilatan, waktu itu saya menyampaikan ucapan selaku pengerusi perhimpunan telah memohon kepada Kerajaan Malaysia yang waktu itu dihadiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri waktu itu Datuk Seri Najib Tun Razak untuk meluluskan pembinaan Kompleks Silat Negara. Kompleks Silat Negara ini adalah penting kerana ianya akan menjadi satu simbol kepada kekuatan persilatan itu sendiri. Apatah lagi Datuk Seri Najib sendiri pada 2015, pada 18 September 2015 telah mengisytiharkan silat adalah seni mempertahankan diri resmi negara. So ekoran daripada itu, maka kita mohon agar diwujudkan atau dibina Kompleks Silat Negara. Dan Alhamdulillah pada tarikh itu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri waktu itu telah meluluskan permohonan itu dan tapaknya pun telah kita kenal pasti, iaitu di bersebelahan dengan Kompleks Istana Budaya. Dan saya telah pun membuat proses yang seterusnya. Kebetulan waktu itu Allahyarham Tan Sri Ali Hamzah adalah Ketua Susunan Negara. Tapi apabila berlaku pertukaran kerajaan pada 9 Mei 2018, maka usaha itu terbantut. Dan segala kelulusan yang telah diberikan dibatalkan. Namun kita mengambil sikap hanya mampu untuk berdoa lah, ya. Dan Alhamdulillah hari ini pada tarikh 29 Mei 2022 yang juga merupakan tarikh lahir Allahyarham Tan Sri Haji Omardin Mahuju, maka Perdana Menteri Malaysia Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri telah pun bersetuju untuk pembinaan Kompleks Persilatan Negara ini diteruskan. Dan ini merupakan satu hadiah yang cukup besar, bukan hanya buat silat lincah tetapi buat semua perguruan persilatan. Sebab mesti diingat Kompleks Silat Negara ini bukan hak milik mana-mana pertubuhan, eh. Dia bukannya the right. Macam ni Kompleks Lincah Mahguru Omardin dibina oleh Allahyarham Tan Sri. Tetapi Kompleks Silat Negara ialah hak milik semua pertubuhan silat. Dan ianya merupakan simbol kepada ketuanan dan kebudayaan Melayu. Jadi Alhamdulillah kami, saya juga sebagai Presiden Pesaka Persekutuan Silat Kebangsaan, turut bersama saya Nenek Presiden Pesaka ada.
kita mengucapkan terima kasih. Dan saya difahamkan tadi yang Mak Berhormat Perdana Menteri telah minta saya untuk sekali lagi mengenal pasti tapak yang sesuai, dan kita akan panjangkan kepada Yang Mak Berhormat Perdana Menteri. Dan syukur, Alhamdulillah, ini adalah satu kejayaan selepas kita menunggu selama 4 tahun untuk pemindahan ini dilaksanakan. Okey? Dah cukup agak. Saya tadi Yang Mak Berhormat Perdana Menteri ada tanya, masa kita buat yang dulu dia melibatkan pembinaan lebih kurang 80 juta waktu itu, kerana melibatkan kompleks dan juga hotel 4 bintang, sebuah stadium, sebuah gelanggang latihan silat, auditorium, kompleks-kompleks yang lengkap. Tapi yang ni kita akan hantar semula untuk semakkan dan juga persetujuan Yang Berhormat Perdana Menteri. Tapi yang penting ni, kita jumlah tu kita tak apa sangat, yang penting kita nak ianya dibina seberapa segera. Saya maklumkan pada PM tadi yang kita kena pasti dulu di bersebelahan dengan Istana Budaya di Taman Tasik Titiwangsa. Tapi kita tak tahu sekarang sama ada tanah tu dah dipunyai oleh siapa. Kita tengok nanti lah mana tempat yang sesuai.